guys, Assalamualaikum and welcome back to my channel. So kita nak pergi tukar something dekat CF Motor 675NK ni. So let's go guys. So kita nak pergi kat Premium Sport Cycle je. Kat sini semua benda boleh buat lah. Mostly aku nak tukar steel braided pun boleh. So sekarang kita ada dekat Premium Sport Cycle, kedai Suzuki, tapi kita bawa CF kita guys. Kita nak tukar rim sempena ride selektif nanti. Kita nak masuk barang baru untuk bagi look dia lebih menarik. So kalau kita tengok kat sini, kita nak tukar tayar, tukar rim, bukan tukar tayar. Singgah sini senang sikit nak. Sebab dia ada buat tukar tayar. Kalau korang nak cari tayar Michelin, nak tukar steel braided, korang boleh datang kat Premium Sport Cycle ni. Sebab dia orang ada buat balancing tayar apa semua. So senang kalau nak one stop center. Sebab sebelum ni diorang as Kawasaki punya dealer. So after Modena take over, dia bawa as Suzuki punya dealer lah. Okay guys, so kita tengok nanti. Okay guys, so sekarang kita dekat Premium Sport Cycle Bandar Sunway. Dia dekat belakang Sunway je, dekat je. Kalau korang waste Premium Sport Cycle, diorang ni memang jual Suzuki lah. So kalau korang nak cari model Suzuki, Moda, Agusta, and apa lagi satu, Indian motorcycle, so korang boleh cari kat sini lah, Premium Sport Cycle. Tapi yang hari ni sebenarnya kita bukan nak tunjuk motor Suzuki, tapi hari ni aku nak tunjuk yang NK ni dah tukar rim lah. Sebab apa kita dah tukar? Sebab colour dia lebih matching dengan colour biru ni lah. Kalau MT-09 pun colour lebih kurang warna biru ni, so kita ambil biru ni lah. So dia matching lah dengan colour dia. Sebab kalau ikutkan untuk 675 SR je dapat rim yang macam ni. So sebab rim dia sama, so aku terus tukar lah. Sebab korang teka harga untuk rim depan belakang ni tak sampai 1,000 guys. Semua dekat, korang boleh check kat link tu. Aku letak memang harga siap shipping semua sampai Malaysia, tak sampai 1,000. So sebab tu kita tukar. Sebab aku memang suka biru macam ni, daripada kita nak spray baru 2,000 tapi kita dah tukar rim. Tayar masih standard lah. Kalau hari tu kita sabar sikit, maybe dah mileage 5-6,000, kita tukar tayar sekali lah. Tapi ni sebabkan masih lagi ada bunga, so kita pakai balik tayar yang sebelum ni. Okay, rim yang lama kalau nak Roger, aku rasa tak pakai lah hitam tu. And kat sini memang best lah. Korang nak buat major service boleh apa semua. Tapi mostly untuk Suzuki semua dia orang buat lah. Kalau untuk model brand lain, depends lah. Kalau Kawasaki pun boleh, sebab diorang ni sebelum ni one of Kawasaki punya dealer. Inilah colour baru rim CF Motor 675NK ke. Kalau korang cari motor Suzuki ke, Moda ke, Indian motorcycle ke, korang boleh datang kat sini. Korang mention je, dapat tahu daripada aku. So nanti korang akan dapat extra free gift lah. Diorang banyak gift. Kalau macam korang beli SB ni, boleh minta exhaust, frame sliders, tank grip apa semua. So korang mention je nama aku, apa-apa model, 8S ke, 8TT ke, V-Strom ke, just mention, tahu daripada HZMV, shout out, and korang akan dapat money-money sikit lah. Okay guys, ciao. Alright. Hey Johnny. So motor dah tukar rim guys, tayar sama, Suzuki Bandit, itu kat style. So kalau korang nak cari Suzuki, cari kat sini, Moda ke, Kove ke. Tadi kita tukar Pro Grip sekali guys. Ini Pro Grip 718. Ngam lah. Dia beza dengan sebelum ni, aku rasa aku pakai 717 kot. Yang ni lebih macam dia dah tukar dia punya layout of design dia punya gigi-gigi ni kan.
Spoil lah lori ni. Nah, bawa motor nimble okey je. Nak selit-selit dari sini. Bawa R6 time puasa balik kerja kan, pakai jalan ni, oi, sakit hati tu. Apa? Lori sampah. Smell like Teen Spirit. Dia nak tenang kan, kena lalu kiri ni kalau area sini. Tapi macam mana nak masuk ni? Sekejap, kita tunggu Syed jap. Syed macam biasa, dia dengar tapi dia tak bersuara. Dia pakai kardo tapi kena unlock, kena bayar lebih kot kardo ni. Kejap boleh cakap, kejap boleh dengar je. So kita pakai reso lah nanti. Bye. Thanks Syed. Bukan exit sini ya, kiri ni. Alright. Bye Syed. Assalamualaikum. Tak jawab dosa. Ciao. Dia tak ada ni, apa orang panggil tu, auto blipper. Kalau ada sedap pun, lagi syahdu. So sekarang ni kita pakai manual blipping ni. Woohoo! Ford 360. Esok lah kita isi minyak penuh-penuh. Mantap. Hujan pun, ni gelap je lah. Kita bawa motor ni tak pernah cecah 100 lagi lah. Ini pun sebab banyak berhenti kan.
Petronas lah. Dah penuh ni. Ya. Si dalam 13 liter lah. Dalam Okay guys, sampai sini dulu dengan Niti korang. Just stay tune for more videos and ciao. Assalamualaikum.